apa itu tadi? 1, 2, 3, 4, 5. Oke, kan. Pulang. Tahu dia. 1, 2, 3, 4, 5. Coba ya. Up kaki, cepat pelan-pelan. Up, down, up. Pilihan tiga, 1, 2, 3. Apa ada apa-apa nak cakap? Nanti saya ajak tim sekolah saya. Ajak tim sekolah datang video, tapi kamu main. Bawah? Bawah 10 ke? Bawah 10 ke bawah 12 ke? Tadi aku nak ajak. Kakak tu, guru. Tak? Kau sekolah dengan Michelle? Guru? Baju merah, kuning, baju merah. Nih, satu lagi. Nih.